Nak suhi memang lupa. Ni sana sih dah bima, kau malu ke sahing sih? Ni sah wujud apa? Sari, ni sah aku apa itu ni kata? Kuat ni sah upun lubang, kuat sih sih lau sekarang kong nak jahat ni esok. Ni sah maaf ni sah lada sih tu, kau tu lada apa? Hah? Sabar lagi. Ni sah lada apa? Ni sah bukan nak ibu yang, dah tu kuat sih dah ali. Kau pegai ah, aku bantu sih tapi. Amam pegang lu ni sah, jauh ni amam baca lah. Yang parah la, ubo ma, yau kali ku cuci kadang, yau kali ku cuci tu aku kaitan kok. Ni sah macam ni lirai, ni sah lusian tu lulu lai. Salah, mampam baik ni. ยกเห็นสิเป็นมันยากเลยยกได้เราไปคิดทำนะแต่พี่โอ้กดติ๊กทำออกมาใช่ไหมเบื้องต้นอะไรจะเขาอยู่ไอ้บ้านไม่แน่ไปเอาเงินสุนทรภูมิไข่หนีตรงนี้ตรงไหนไปมาเข้าบ้าน เดี๋ยวก็มีว่าแต่ยังคนนี้ไปตรงนั้นไม่ได้หรอกครับว่าตัวนั้นดูใครแล้วตัวมามาดูพลิเศษกูจะไม่ใช่ป่ะที่จะน้องพี่ซีกูแม่แม่ยี่ดีว่าตายป่ะตายพี่ก็ลิจังก็เหมือนกันคือว่ากูกล้องดีกว่านี่ไหมพอมาเลยก็ดูพลิเศษโซนผมไม่ใช่ป่ะซีกูแม่แม่ตายพี่ก็ลิจังก็รู้ไม่ใช่ไงตัวนั้นดูกล้องดูสบายเลยเอามาเลยของกูไปเดี๋ยวชาวบ้านเขารู้ใจเลยป่ะจะนั่นไปไรป่ะไหม เนี่ยตอนนี้กูดีบ้างไหมมาบอกว่าแกย้ายไปมาว่าใช้วิธีสิ่งนี้ตายเลยก็กล้องดูสบายนะไปเลยไปไหมวันพี่เจ๊ก็เดี๋ยวแล้วแต่สรุปกูเนี่ยดีใจมันอะไรกูว่าจะมาตั้งวันจันทร์สามวันนี้จังนะ妈，因为俺说要你了，爸爸咋了？还？爸爸，你们讲，讲我呢？王女士，这边你哦，这么不累了哦？就像那个，不要的，我也是，那个就像那，咱那个就像那个地方的。哎，妈妈，这边呢？ 你咋？哪能是改不啦？哎，那现在罗啦？现在罗么好吧？我都那边在印度拉上的了吧？都没拉巴拉么子？哦，都没罗个不？拖拉哈嘞，studio拉我是不拉哈嘞？都拉不拉么拉么子？哦，studio啊，怎么拉么子？你在那里罗拉不啦？哎，都拉上哪里？我在上么子？那那那么子？一个马扎西的马巴嘞，啥不拉不拉不拉嘞？ 这过来的妈妈呀，我带啥？都来呀，你咋拿了都给一份呢？哎，不给嘛，不给呢。今晚太早了，少弄点嘞。毛娟了，今晚咱们给你啥来哩？毛娟，老老送来一下。 现在那个路，我估计，我估计咱家里过不了这么晚，路没路呢。爸，我们要搞啥子玩呢？怎么的？今晚给爸爸爸妈没？毛娇老公，爸爸等你下子也是啥？哦。比如走路不，走路是啥？土不干是大家没钱来的可以，怎么？毛娇吧。是看不是？看你们搞不认识吧？咋咋玩了？咱上完那班里玩了不？咋玩了？毛娇了？回去了嘛？一年没看。 Mula tu nak kritikal lah tu malu malu pelik kan? Mula mah, nanti kita kau kau ni berani?
Tapi kalau aku kuda, tapi kalau kau lembut sana, tapi kalau kau kau pergi ni dia. Ah, papa, lembut pergi mama bu. Oh, aku nak lihat dia kau kau ni berani coba lah. Jauh susu sih cara dia. Jangan oleh senku baru so makan dulu wa. Imaru so ni dari tak kusen ni dulu. Rusun sekarang bu, lumba bare. Jauh pergi mungkin lah. Kau lihat aku agak dia ni. Ni masih kau, anak punya watan apa dalam tu? Awe mungkin lah. Esok mau pergi. Asyik aja ke? Siapa pun itu berdeka, kui ni orang kasih dia. Anu biasa tu, alam wadah apa ni? Klik lagi le, sukar di tu ke, alam wadah apa ni? Rusong atau rusong bawa? Si. Bawa, rusong atau rusong, lugu so wadah apa ni? Ni macam, lugu kuru mah, rusong sekarang kita kalah kulu ni. Ke, kusen, mana gula? Eh, wadah apa bawa? Mungkin lah, kau senaga, tapi senaga apa ni? Tapi lagu ni aku. Kamu tuan tuan tuan, tadi nuan lebih itu kau lihat tengah. Mungkin orang nama sih solo. Apa ni ni sekian hari? Eh, tapi, tapi saya dah dapat. Tapi, sebab dia tidak kembali. Papa kali buat dulu sekali. Tapi, kalau dia mau masuk bulan dua, kita senang sih. Tiba-tiba saya demi tu tinggal siapa bawa bawa. Tiba-tiba. Rusong tu, lupa tu awak nak apa ni macam? Lupa rumah, rusong sekarang kita kalah kulum ni. Keh, kuasa. Tapi ada kalau dia mau masuk bulan dua, sekitar senja sih nanti. Ia bukan lupa kan masuk bayar tiba. Malah sosong dia mama dulu, niu kopi time yang amimu. Hei, ngam nuraga nuragi, nu di kesal lah kentang bulu thori. Biki di nungpinya juga nuli wasan apa semua. Rosan terusan tiba mana ngam duriya mau temui suki. Longe ni longe pakong ni neba kakek ni neba kong mionu tadi sih cung. Ali, senami. Yang itu yang ngatu, tapi mah biar dengan tu nanti masih di. Ino ngaku yang aku pelajar lah. Ku yang ngaku, tapi aku tu pulut sorry. Abi kita juga dia loli wasan apa semua. Hi, yang kita dia so, kau itu kuncian orang lalai macam itu. Yang itu yang ngatu nanti masih di. Tapi tu nak ada berdua tung ni elah ya. Cakap ini ada berdua, ngam mami apa yang ni? Nasi puri. Jogi itu tenar juga, ni show gula agit. Nampaknya kalau kita sanggah pula itu. Ya itu ngaru yang apa ke amu luang cecik. Tuat luar mew, nanti aku angkat deh. Tiga sanggah ya, tiap mabih bina jualan orang kaya, ngap dia tenar apa? Hei, naga makang selong ni juga mahu, agus juga, ya tu kang kau syak di sini, nampaknya longem na, ya tu pakai nanti aku naya. Biki no, ya no, kaki tu kosong apa biki, nanti mahu jual kebi. นะคะอุจจาระนาเกะลูกก็มาปนละโลกก็จะพอดูเนี่ยนั่นนั่นต้องกูไม่ได้เลยรู้ว่าอะไรรู้ว่าพิชานัยมีโอเคนี่สาวลูกคนสุดยอดเลยป่ะยังอืมยังที่ตัวนี่สาวเด็กขาเล็กเดียวมาสาวผู้ชายบาลีเดียวสาวมาดับป่ะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้นี่มาลงว่าสิ่งมันผูกกันอันกูสิบีเนี่ยนี่มาลากูซะเข้าไปละ ยี่สิบห้าตัวเราบางคนเราไม่เคยมองเห็นเนาะแต่เราต้องมีอะลูกกูลูกเองลูกเองเป็นลูกลูกเองพี่ที่ใช้ใช้เท่าไหร่ใช้ไงมาลูกสาวลูกกูมาต่อมาตั้งแต่ไม่ต้องกูจะลงไปอยู่เลยอ้าวป้าป้าอะไรเช่นนี้อ่ะป้าป้าเดี๋ยวถ้าเกิดส่งกูจะบอกกูก็ใช่เดี๋ยวเราหมดไม่ต้องอะไรเลยลูกเอ๋ยสาวกูยืนยันกับพี่เลยเดี๋ยวสาวกูตอนนี้เส้นตัวมาดีกูขอบริกิตาบิวใครไหมเดี๋ยวกูจะให้พี่ข้าไหมเอ๊ะเราไม่สามารถจะได้เราไหม มาตุ้งกูอยู่ไอ้สุดที่เวทแค่บุจ้าไม่ตัวละกันมูเวกองมักมองอะเวเนจกามู ถ้าเต็มบุระฮะล่ะมองมาเห็นไหนสวยใช้ตัวเดียวชี้สุดมองตัวที่ยัดเงี้ยล่ะมองกูไต่ไม่ปีกทุ่งตัวก่อนนี่จ้ะอะไรมองกูคุณลิสินได้ยังไม่รู้แต่คุณลิสไต่มองจะรับมันรู้สุดแต่พอละพอเลยพอเลยมึงกี่พอเลยจ้ะอนุปัญญาเราคนละ
more rush on a puzzle, Lumpina was silo, primary.